Mulai besok, 10 Jun, akan bermulalah kuarantin wajib 14 hari di kediaman sendiri setelah mendapat keputusan negatif daripada saringan swab test yang dibuat setibanya di lapangan terbang. Dan bagi rakyat kita yang nak keluar negara, memang kita juga menutup, sebenarnya menutup pintu kepada rakyat kita untuk keluar negara. Tetapi kita mempunyai banyak permohonan. Misalnya pelajar yang terpaksa pulang ke universiti mereka di luar negara untuk mengambil peperiksaan. Jadi kita bersetuju untuk membenarkan kes-kes khas seperti ini untuk keluar negara, tetapi tertakluk kepada kelulusan daripada Jabatan Immigration. Maknanya mereka mesti mendapatkan kebenaran daripada Jabatan Immigration terlebih dulu. Pihak polis dan sebagainya membuat lawatan berkala di rumah, di rumah-rumah rakyat kita yang membuat kuarantin di rumah tersebut. Secara kadang-kadang membuat spot check, pemeriksaan mengejut untuk memastikan pematuhan tersebut. Dan sampai hari ini tiada lagi laporan mengenai kegagalan mereka mematuhi SOP yang telah pun kita tetapkan. Jadi sekali lagi lah saya ingin ingatkan, patuhi SOP yang dikeluarkan. Jangan kita rasa keadaan sudah pun bebas, maka kita tidak perlu mengambil tindakan untuk mematuhi SOP yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan. This is what is called double standard. Double standard.